Aku tak ingin aku suku cu ni. Aku suku cu pahit kena. Ongka kata ku, motor jutra, aku ongka motor ni elah mana, na, dah lada late late na, sama itu mungkin dah 20 minit sama mana, dah na putih agak lagi. Jalan macam cium ongka dia? Malu ke masih je? Tahu kata ku, hanya dah kenapa? Video baca benar kena, ni tu dah berjalan sahaja, ada video kena tu cara berjalan. Ada itu matalah 550 sahaja. Matalah buat tiada lagi aku nak le. Matalah di tera lagi le. Ekrit baca dia baca, matalah yang kita bang, jauh sahaja pun. Boleh internet blog mana punya, matalah internet saja. Cuma macam dia berjalan tu tinggi mana tu puna. Data matalah masuk Twitter ya, ada unka. Unka kata ku. Nalpa ini pithen lagi aku na. Ada ini mana kata tu? Ini mana kata apa sahaja? 14 bocor apa? Hela boleh tu kujuk na. Puras suku mana? Maka 14 bocor, 14 bocor. Jadi tak marang pasuk tinggi pada aku na. Baru tin pithen, tapi tapi dia aku na pithen pada. Aku tu ini baku suku cuci ni. Aku suku cuci pahek na. Binti ini pithen kita ini tu. Pithen ini pithen tu banyak. Bukan tu mana? Pithen ini pithen kita. सीपी तो सीपी का था ना आधा जन ढंग से सीपी का आज आते हैं पिठो खतरे मरांग को लगती है बाकना मैं बुड़ी सितारे माता मिथरी अच्छी जान दस बार में इन लगा अपना पिठो लगी है वो Makati kini lagi nasi tarik. Abu itu berapa? Apa yang kau jangan kita hijau jelah kena. Cepat. Muka dia betul kan? Kau melayan. Ongka kata ku, motor jutra, aku ongka motor ni elah mana? Nada lada late late na. Sama itu mungkin dalam 20 minit sama mana? Dana putih agak lagi. Ongka, mungkin aku nak teram teram. Kita 5.5 bajar pun asing sesi tak kena. Untuk ladang nanti kita mau sakura tarik. Ini total sendirai dah. Mungkin gua kena. Ada khatre. Muter video auto lejam kita, jela. Ini marah marah start kita leh. Balanya nak auto bagi dapat leh hokedi. Kalau kata kuki kita leh surat. Mungkin kalau kita ke garis yang dalamnya, arah Tata Nagar, ada tu D2 lekana. D2. Iju ah se. Mana? Ah, je D2. Itu lekha D2. Ya. Mungkin kalau kita ke tiang dalamnya, urut itu khaterna. Aku baca jawab kena beri. Tengok lada kena. Tengok sama orang kau tu ni. Ya. Aku kata aku lada antal ya. Antal motor, jutra, yang tu pun kau motor. Matu, dana bu, bye bye, tata, goodbye. Nampak kamera nanti ya. Kita dana jari dah over kena. Jilu milu coba nampak benda yang kerja tu. Cara bajar lebih dik kena. Chai, chai. Ajuta jenis kuih dah chai ku. Chai, chai. Cerna cur ku. Samosa ku. Ajuta jemak jemak kau maju. Chai, chai. Coba apa? Coba nana. Ini orang kerajaan jahat jalan kena. Ada fad jaga. Ham jaga tu fad jaga. Cepat usko. Cepat jangan tu. Ada cepat usko. गिड़ का पना हम जा रहे थे गिरेगा हाँ बरायी में लो पकड़ो भी गिरेगा बरायी में वही पकड़ो अच्छा से हमारा प्लाटा चीज़ है खाओ क्या है क्या ये अब हम जाने वाले मशीन का सिलका है ये चिंगम है ओह मटा हताहतार हाँ चिंगम नहीं जम हुई नहीं है चौकड़ों जान दो
Budi ini teh dulu nanti kisah. Siapa Budi? Mau balik nyuruh teman. Sekarang nyuruh. Nong kau kataku. Tik. Kataku nyalpe Budi teh hatada jalan Budi. Nong kau. Budi jalan jam sak dia. Hello. Nih 10 kali dijin. 10 20 ke fasilah dah. Ke jikana? Jom ke dah? Jalmur ci uyung ke dia? Molo ngam siji. Chal Iya, entah buat dia. Mbak, mata aku. Aku kata ku, lagi serah. Lah, tuh noda kita kan teh. Noda pernah kita, hantar yang jaga jamu mood. Anak hantar. Nah, ini pas aku di kantor. Malam kelas jam kita daka. Jitu daka nah. Budi mana tipin di sini mana terang aja wakon teh. Tapi kata aku, jika ada jaja, orangnya puna kecuali adit taja, jomre mana no adit maja, orangka. Dulu asli cuman lah, 10 bajak teh 9 menit hui na. Ini 10 hui na hu. Alpan ne gadi, apa peti ya hane? 10 no jelki milki kan. Tapi kata aku, train dari late entar le 1 jam. Mungkin dia kata aku, mungkin bahaya. Hanya aku apa ya? Situ nggak duduk kena, dik dik situ nggak ada sih kok saya jokan. Ya, aku kata nggak gitu deh, kok saya dikena, gitu deh, tapi gudia kok saya dikena sih. Hanya puru dik dik situ. Ada khatre. Anu aku kata aku, 1 jam kalau duduk kena le. Ar hiju jukha deh, dumku ar dumku train late lena le, nanti unuku kok late lena. Pernah aku sadar ada, alat ini pernah aku dongkol ini malah sadar ada. Nama dalam trip tadi gorobor thekan di bekar thekan aja. Ada muskil ho. Coba kata ku, jadi hanya dulu tu dulu langgah cuman le. Pihak mana tali ke? Mereka kencing lah. Jadi di tiga tu menjama, mengkhay. Gedi bang tengok kena, gedi bang laga kante. Mereka tu teragan cero, yang menjama litik menjama lagi. Gorong badi macam biasa kita, kita awun biasa lagi. Nama. Kata kecik mana? Jom mata istana na atau? Jadi jom yang order kita, memang kita guna kita dalal lagi. Tuh mesti duduk kita. Jom mahal lah tada kita. Dia engkau ini tadi, arah buku cek celoi tak kerja. Tuh kata kau, muncul reho. Train tu lepas na. डेढ़ घंटा लेट थे और ट्रेनर अड्डी तड़ी भीड़ है अलग आधा आधा अलग अलग खिले के थे मैं बोल दूँ और हर बकुदे भगा ना ट्रेन लड़ा ना और जीजा में लगा करना था और तीन रोज ये पढ़े करना होगा मैं पे आते हैं और जीजा का रोटी इतना मजे सजाओ का रोटी रोटी जमा दो करना मैं बोली रोटी मिटा कर मैं खा जहाँ के जहाँ के मैं उड़ा रहा था हमको यहाँ कुछ ही नहीं है नौकरी तोकरी काम चला काम फंसा है दिक्कत क्या हो बार 12:30 बजे के दूर दूर 4 बजे के ताले और ट्रेन तो यहीं था तो दुमकुर ट्रेन थी ना लेट करना ना भाग जो करना इन्हन तो मान लेट ना यहीं तो लेट अब बुरी दिन ना खा 3:30 बजे के मंदिर मीटिंग करना चलो हाँ सब चला दूध मतलब 4 नंबर है Budi mana cerah le, 5 nombor. Cepatlah anak saya muncah, anak saya muncah, anak saya duduk juga punya. Anu ini nak kelangan coba kena. Biar kesal dah, tu illah doa dah, tu illah doa dah. Mimi dah tu pun ada cerah, lalal cerah kerana duduk kau. Anak saya cerah, nunggu arah road he na. Cepat dipil mana, dipil mana cerah? Nih tu pun dipil lagi sama ni. Cerah. Jadi tu ada ini sama ni. Cepatlah pun. Cepatlah ama. Nih aku kelangan coba kau dengi. Nungkat eh. Cepatlah. Cepatlah.
ini dah ada train, 1 jam kan train mana? Hupunnya 1 jam kan? Nunggu ke langgar coba kedinya. Ati jalan hu, katiku. Katak buka jam dah, ayo hor. Mungkin ada. Gua coba kedinya ku bag ku. Katiku muncul apa ini? Berfirman firman heh, hein telah gaya. Mudah jid khatir teh. Mau kejar dunkur train. Hah? Kaya mister aja, dek ye, ada dua mister yang jam kita cok, kah gumra? Aiyah. Cek nama, kah oke re? Cepat. Budi mati jadi perasan kerana orang dah jalan dah aksi. अरे गोटा की सीट में आजाम जीते था अरे पे हो अरे गोटा की सीटें रहेगा भी खाली रहेगा उड़ी भी लंगा जवाब करना वाह नवाकर खाली कहने उन्हें सरम को फिर जवाब करना खाली क्या उन्हें तो Ada boleh? Nangga jawa kan satu jalan jalan apa? Tanya tak suka yang kita semua? Mereka kata berhenti jangan. Nangga u, kata boleh hui na. Naa aku berak berak kan teh, ada jual lagi. Jual kita kita jual sahaja boleh dah u. Kata. Ni lepas kata u, boleh mak na, lalu aja. Buah suci kan tugum tugum nanti cahnyu itu rugum rugum. Di mana kura? Mami, kenapa cahnyu dah? Belum dong. Mami, cahnyu dah. Acha last time piye kat tu? Ah, piye? Lolo gya, di mana kau tanya ni ya? Last time piye gya? Pula dia, wu yang mitha wala wu. Mitha wala. Ha ha. Mak ada ku. Cina cuma la cahnyu. Iya, wala kena yang mitha wala. Nah, kau nak follow? Mana pula jom kita cut benda kena? Kami makan. Kami makan. Okey. Oh, katiku. Nah. Eh ya. Plastik mana? Plastik mana jom? Lo na, khatam kro. Baik, kau sih kena. Lo sahaja, makan. Kau, kau. Jom ya. Baca dalam baca macam mana? Semoga amal mila tidak wajib ya. Nah, ayam. Amin. Baca macam mana? Panah ya korang. Jom ya. Masih minta yang? Minta yang? Jom ya. Kita semua kita tahun 40. Ini jamaah kita kata. Nampak kata aku. Muncul adalah tiap kita dungke. Bukit dalam ke langkah jawabkan. Aku simpan dah. Lengkah simpan dah. Jom simpan dah. Manjir datang nampak lah. Ma. Okey. Kerana itu, kalau terus, siapa kerana itu? Untuk aku perhatikan tu. Tuh kata aku tiup ke dalam. Dia lagi tak tiang pasir tempui. Total tunggu kerana antar pun. Cakap sekarang berapa? Oh, hei, dah lagi. Acha. Tapi kata aku, orang dia kena terus. Orang yang pun ada. Rasanya ikut apa orang ini? Oh, kata kutiye ke dalam, ha, buat itu jijik itu langgar cawak na. Unu deh, buat jijik itu mana, tapi ukunya tik ke dalam. All kape, dak kape, nisena kape. Unu ini marang pelajapi ke dalam ya.
Gapakai jua dumkara pulau ganti bina pulau kucik kujua selama jua gapakai.